Oke. Okay, eh? Boleh ya. Eh? Okey, selamat petang kepada semua uh, media. Uh, hari ini saya telah pengerusikan mesyuarat pertama Majlis Menteri Wilayah Persekutuan bersama ahli-ahli parlimen Kuala Lumpur. Turut hadir Timbalan Menteri, YB Datuk Law Sufui uh, Ketua Pengarah Jabatan Wilayah Persekutuan, Datuk Sri Norida dan Datuk Bandar Kuala Lumpur, Datuk Wafdul. Forum ini akan bersidang sebanyak 4 kali setahun sebagai platform tadbir urus. Bersama bagi membincangkan dan meneliti dasar utama di Kuala Lumpur Sebelum ini kita pun ada majlis menteri Cuma sebelum ini banyak perbincangan isu-isu housekeeping Kawasan parlimen masing-masing Dan bila kita guna format tersebut Kita mengambil masa yang terlalu panjang Berjam-jam bincang setiap kawasan Kawasan isu food court, isu parking, isu penguatkuasaan Jadi bila dah terlalu panjang kehadiran ahli parlimen tidak bagus kerana mereka akan hanya hantar pembantu tetapi melalui format ini housekeeping issues kita buat secara bertulis tetapi hari ini kita bincangkan isu dasar yang melibatkan ahli-ahli parlimen jadi hari ini kita telah berbincang dua perkara yang pertamanya adalah belanjawan di BKL tahun 2026 Melalui pementangan oleh Datuk Bandar, perbelanjaan besar big items kita telah wujudkan lima jawatan kuasa pemantauan oleh ahli-ahli parlimen okay? mengenai belanjawan dan perjalanan belanjawan 2026 lima jawatan kuasa ini terdiri daripada satu jawatan kuasa pemantauan lestari niaga yang akan dipengerusikan oleh ahli parlimen batu YB Prabakaran ok Jawatan kuasa kedua adalah jawatan kuasa pemantauan perumahan awam PPR projek rakyat dan kesejahteraan komuniti yang akan dipengerusikan oleh ahli parlimen Bandar Tun Razak iaitu Datuk Seri Dr. Wan Aziza. Jawatan kuasa ketiga adalah jawatan kuasa pemantauan mitigasi banjir, penyelenggaraan jalan raya, pengurusan dan penyelenggaraan cerun yang akan dipengerusikan oleh ahli parlimen wangsa maju iaitu uh, teknologi Zahir bin Hassan, Wadi Zahir. Jawatan kuasa keempat adalah jawatan kuasa pemantauan pengurusan sistem dan lalu lintas yang akan dipengurusikan oleh ahli parlimen Kepung YB Lim Lim A. Jawatan kuasa kelima, pemantauan kebersihan bandar hijau dan lestari yang akan dipengurusikan oleh ahli parlimen seputih YB Teresa Kok. Bagaimana ahli parlimen ini dipilih? Ahli parlimen ini mereka adalah volunteer. Mereka, sesiapa yang berminat untuk masuk jawatan kuasa ini tak ada had. Kalau Ahli Parlimen Ceras nak masuk ke lima-lima jawatan kuasa untuk pantau beliau boleh hadir ke lima-lima. So ini adalah volunteer MPs yang telah kata mereka nak masuk jawatan kuasa ini untuk pantau perjalanan big item sini ya. Okey. So ini adalah lima jawatan kuasa berapa kerap mereka nak berjumpa yang itu terpulang kepada mereka. Okey. Isu kedua adalah perbincangan mengenai rang undang-undang persendirian Akta Ibu Kota Persekutuan 1960 Private Members Bill yang telah dikemukakan oleh YB uh, Wangsa dalam sidang parlimen yang lepas uh, YB Nik Nazmi. Hari ini kita dapatkan PUU Jabatan Wilayah Persekutuan untuk bagi maklum balas engagement secara rasmi dan kita juga telah berbincang antara kita mengenai model-model yang kita rasa lebih setuju untuk dilaksanakan di Kuala Lumpur. Tetapi sekarang ini Jabatan Wilayah Persekutuan telah melaksanakan satu kajian yang lebih menyeluruh mengenai pindaan Akta Ibu Kota. Akta uh, kajian ini akan habis dalam masa 2-3 bulan. Mac kita akan bincang, kita akan terus berbincang bagaimana kita nak libatkan uh, suara wakil rakyat yang telah dipilih oleh wakil rakyat untuk terlibat dalam pentadbiran di BKL. Okey. Saya juga nak mengumumkan dua langkah segera bagi memperkukuhkan accountability dan ketelusan dalam urusan perancangan bandar. Satu, semua projek pembangunan berskala besar mesti diwajibkan sekarang untuk mengambil pandangan ahli parlimen kawasan dan dibentangkan dalam mesyuarat OSC pusat setempat untuk pertimbangan OSC. Okey. Yang keduanya, ahli-ahli parlimen akan diberikan akses kepada portal OSC bagi membolehkan mereka dimaklumkan lebih awal mengenai permohonan pembangunan di kawasan parlimen masing-masing sebelum kelulusan diberikan. Sebelum ini, ahli-ahli parlimen hanya dimaklumkan selepas keputusan dibuat. Jadi sekarang, ahli parlimen akan dapat akses ke dalam portal OSC dan mereka boleh bagi maklum balas kepada Datuk Bandar sebelum Datuk Bandar membuat keputusan. Okay. Amalan pembangunan di Kuala Lumpur yang berlaku tanpa pengetahuan atau penglibatan ahli-ahli parlimen yang telah dipilih oleh rakyat mesti dihentikan. Ahli parlimen dipilih untuk mewakili komuniti mereka dan mesti memainkan peranan yang bermakna dalam setiap keputusan yang dimaklumkan keputusan yang membentuk kawasan parlimen serta kehidupan seharian rakyat. Tadbir urus bandar tidak boleh dilaksanakan secara tertutup ataupun berasingan dan ahli-ahli Parlimen Kuala Lumpur dipilih oleh rakyat untuk mewakili mereka dan menjadi suara mereka. Kerajaan Madani komited untuk mentadbir secara bersama demi mempunyai sebuah bandar raya yang telus ber, ber dan berpaksikan kepentingan rakyat. Jadi mulai sekarang ahli Parlimen akan mainkan peranan yang lebih besar dalam pentadbiran uh, di bawah DBKL. Dan saya uh, ucapkan selamat bertugas kepada mereka kerana mereka kena masuk banyak jawatan kuasa untuk melihat dan memberikan pendapat mereka pandangan mereka mengenai pembangunan di Kuala Lumpur. Okey? Ada soalan? soalan? Everything is in a statement ready. Uh, uh, presentation normally Yes. This budget has been already approved and signed by the former FT Minister, Dr. Zaliha. So these are the five jawatan kuasa that I read to you. These are the five issues, critical, where the big item spending are involved. Lestari Niaga is of course looking into you know, uh, hawkers, uh, the way of doing business in Kuala Lumpur. And then of course you know PPR, a lot of the budget on upgrading PPR. uh, mitigasi banjir penyelenggaraan jalan raya these are core issues in KL so this it gives you um, an insight into the budget and the spending these five things are the top five things So just now it was already presented to all the MPs, and all the details have been given to them. Ikut kawasan, yeah. Okay. I think that one you can ask Datuk Bandar. Uh, and Datuk Datuk Bandar has not done anything on the budget because he wanted to table and present it to the MPs first hand first today. So after today, then Datuk Bandar will be doing more interviews to talk about the budget this year lah. Considering Datuk Bandar is also new. Datuk Bandar was elected uh, was appointed in November. Okay. But we're going to we're going back to a lot of basic stuff. Road. road uh, maintenance flood mitigation making sure you know landslide is a problem here <coughs> traffic yeah so that's why we are not you you won't see anything outside of these basic things that we want to improve in kl okay Okay, boleh uh, Okay. Okay. kena dengan ini. Kan? Okay. Okey. Okay. Quill, soalan mengenai Quill. Silakan. Terima baru operasi. Okey, lokasi baru telah disediakan oleh kerajaan uh, dan uh, semua kelulusan untuk lokasi baru telah diberikan oleh kerajaan. Kelulusan pelan bangunan telah pun diberikan oleh DBKL pada bulan September. Bulan Disember, tapak kuil baru telah diwartakan sebagai tapak rumah ibadat bukan Islam Dan tapak baru ini, walking distance lebih kurang 100 meter saja daripada lokasi asal Very very nearby Telah diwartakan dan 14 Januari beberapa hari yang lepas Kebenaran membina bangunan di atas tanah telah dikeluarkan oleh Jatah Kuasa Kerja Tanah uh, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur jadi, perbincangan awal telah berlaku tadi, mereka telah pergi ke site, tanah baru telah disediakan, cuma sekarang adalah untuk menyelaraskan proses pemindahan dan timing uh, kerana ada melibatkan upacara sebayang semua itulah. Yang itu semua kita akan jumpa uh, regularly, berkala uh, selepas taipusan nanti. Okay. So saya nak betul-betul nak ucapkan uh, terima kasih kepada mantan menteri wilayah dan mantan datuk bandar uh, Dr Zaliha dengan uh, Datuk Sri Maimuna kerana mereka telah selaraskan penyediaan tapak baru itu dengan sangat sempurna very very fast. you know it has already been gazetted uh, today uh, December already gazetted as a tapak uh, rumah ibadat bukan Islam the okay, and the fact that it's so close Walking distance, so that it's easy for the devotees tak payah pergi kawasan yang baru. Yeah, this is unheard of, I think. This effort by the government to sediakan tapak baru, yeah, first time. First time. Okay. <coughs> so we hope to get cooperation, kerjasama, pihak kuil juga kena munasabah, pihak pemaju juga semua kita nak selesaikan secara harmoni di Kuala Lumpur. Okay. Okay, kalau boleh tanya soalan lain tentang urusan tapak bazar Ramadan untuk tahun ni adakah sama macam tahun lepas tempat ada bunyi kau orang. Okey, yang itu tunggu dulu kerana saya akan bentangkan kepada kabinet dulu Aa, dan kertas telah disediakan. Selepas itu saya akan buat sidang media. Okey, Jarisam. Okey, boleh ya? Boleh, saya letaklah ni. boleh ni. Kita komen sikitlah pasal a Kita hari ini. Aku tak dekat elemen ni kau mesti. So, mengenai isu rasuah Okey, tita tuanku akan dibahaskan oleh ahli-ahli parlimen dalam beberapa hari yang akan datang kerana sidang parlimen dibuka pada hari ini. Jadi saya yakin uh, banyak isu yang telah disentuh oleh yang di pertuan agong uh, melibatkan kepentingan rakyat, uh, khasnya bagaimana nak melawan rasuah semua itulah kabe urus yang bagus uh, dan saya yakin ahli-ahli parlimen uh, akan membahaskan uh, dengan rajin. Uh, dan uh, pihak kerajaan kita juga akan sediakan jawapan uh, tetapi apa yang kita laksanakan sekarang adalah untuk pentadbiran yang lebih telus uh, untuk pastikan wakil rakyat yang telah dipilih terlibat bersama governing together Kuala Lumpur so uh, saya percaya dengan memberikan mereka akses kepada portal OSC semua ini akan uh, membantu uh, rakyat mendapat keputusan yang dibuat oleh DPKL yang lebih mementingkan rakyatlah. Okay. Right. Any MPs want to comment on the struktur management fee? Okay. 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 Thank you. Everybody. Thank you. Terima kasih semua. Thank you. Thank you. Thank you.